Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa mekanika. Selamat bertemu lagi. Lama dah kita tak buat video-video macam ni. 10 kereta terbaik, 10 kereta terpelik, 5 yang paling berbaloi. Dah lama tiba-tiba kami nak buat. Ha sebabnya sekarang adalah musim-musim kereta-kereta elektrik. EV. Jadi kami nak senaraikan 10 buah kereta EV yang berbaloi anda beli pada hari ini. Kereta-kereta second lah. Kalau kereta baru, anda boleh cari je lah. Ada banyak pengeluar yang menawarkan kereta-kereta baru EV dekat Malaysia. Tapi seperti biasa, sebelum kami mula. Pernah ada luar saya mungkin pada sosial menemui channel mekanik. Kalau macam tu, dia boleh kata, saya akan berkata. kalau kita bercakap tentang susu galo dan sejarah EV dekat Malaysia ni kita memang bermula lebih lama berbanding negara jiran kita Indonesia, Thailand apa semua tapi dia bermula sangat senyap dulu Mitsubishi masuk dengan IMF pada tahun 2013 kemudian ada Tesla masuk sebagai fleet test kemudian ada Comos tapi benda-benda tu benda-benda kecil tidak ke arah lebih production mass tapi pada 2022 ini membuka pintu yang lebih besar di mana kerajaan mengumumkan bahawa kereta-kereta EV sama ada yang diimport ataupun dipasang dekat Malaysia diberikan pengecualian duty excise, pengecualian duty import, pengecualian duty jualan lama 0% dia bagi daripada 2022 sampai 2000 2024 kemudian dia anjakkan setahun lagi ke 2025 so ketika video ini dibuat bulan 12 ini adalah bulan terakhir yang anda nak beli kereta EV dengan cukai zero kecuali anda nak beli kereta CKD pada tahun depan itu gelombang pertama bila announcement tu berlaku je 2022 kita boleh nampak pengimport-pengimport kenderaan terpakai kereta-kereta recon mula banjir masuk ke Malaysia. Masa itu kalau anda masih ingat model-model recon daripada Tesla, Honda E, MG, Volkswagen, Ford melempah-lempah masuk. Tapi pada masa itu harganya tidaklah terlalu kompetitif sangat walaupun tag zero tapi bila dia beli kereta tu dekat luar kereta tu dekat luar negara mahal sebab dia tak beli daripada manufacturer dia beli daripada pasaran terpakai juga okey itu gelombang pertama kemudian berlaku gelombang kedua. Tadi pengimport terpakai, sekarang brand new owner, manufacturer bawa masuk. Okey. Yang gelombang pertama ni Hyundai, Hyundai Ioniq 5, Hyundai Kona Electric, BMW bawa masuk model i, Kia bawa masuk EV6, Mercedes ada EQ series dan macam-macam lagi. Dan kalau anda masih ingat ketika itu kita baru lepas habis PKP, habis zaman COVID. Ketika itu orang gila beli kereta sampai kan berebut nak beli kereta EV ni. Jual habis. Bawa masuk habis. Habis kan. Padahal pada ketika itu teknologi bukanlah terlalu maju sangat. Itu gelombang kedua. Nah dan sekarang tiba-tiba gelombang ketiga bila jenama-jenama China mula masuk ke Malaysia. Ketika itulah kita boleh nampak BYD masuk MG Cherry Neta Xpeng Zika, ikon macam-macam start masuk dan pada ketika inilah gelombang sebenar market dapat melihat perkara sebenar tentang EV sebenarnya hmm EV China ni king dan tidak mahal dan features dia bagus ah start daripada itu dia mula masuk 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 walaupun 2025 tak nak habis banyak lagi model-model hujung-hujung -model ni dia masuk lagi tapi anda kena ingat 2026 untuk model CKD, tax dia masih lagi zero. So sekarang kita lihat 10 buah kereta EV second hand mampu milik yang mungkin berbaloi anda beli pada hari ini. Jadi, satu daripada 10 ni susunan yang kami buat ni dia tidak mengikut nilai kereta, populariti ataupun sebab mana murah mana mahal tak. Kami susun berdasarkan nilai, value, populariti, uniqueness dan kelas EV itu sendiri duduk dalam pasaran Malaysia. Sebenarnya dia ada banyak tapi kami pilih ni berdasarkan tekak kami lah sebab kami punya video. Kereta yang pertama bukanlah kereta EV yang paling canggih tapi kereta EV yang unik iaitu keluaran tahun 2000. 20 BMW i3 Lama sebelum model iX3, iX4, i4, i8 Macam-macam i yang ada dalam senarai BMW hari ini BMW sebenarnya dia bermula elektrik tu dengan model i3 Model ni unik sebab pintu dia macam pintu RS8, pintu MX30 Dan juga range dia agak tinggi untuk EV pada tahun itu 345 km Saya jumpa iklan ni dalam FB Marketplace okey. dia nak jual pada harga berapa RM99,000 tahu tak anda waktu kereta ni baru brand new BMW Malaysia launch kereta ni pada harga RM278,000 kereta ni motor dia power sehingga motor dekat belakang 181 horsepower untuk RM99,000 memang banyak EV-EV baru yang anda boleh beli tapi anda tak dapat membeli sebuah EV yang unik mungkin dalam satu kawasan perumahan atau dalam satu negeri atau mungkin dalam mentakap anda seorang je pakai BMW i3 ha, kereta elektrik Nombor 2 Mitsubishi IMF Ay! Mitsubishi ada kereta EV ke? Ada In fact sebenarnya Mitsubishi adalah jenama pertama dekat Malaysia yang mengeluarkan EV dijual secara public Mitsubishi IMF ini kereta yang sangat basic lah kereta yang kecil pada 2013 ni kita cerita 12 tahun dulu punya teknologi harga dia berapa pada masa itu 136,000 bayangkan kereta kecil comel macam ni kereta level-level KK power pun 67 horsepower je range berapa 150 NEDC kalau hari ni punya kesihatan bateri tu probably mungkin dalam 100 je boleh jalan berapa harga second hand dia dah lama saya tak jumpa iklan Mitsubishi IMF untuk dijual tak silap saya beberapa tahun lepas saya pernah jumpa orang nak jual pada harga RM60,000 considering harga baru dia RM136,000 ok itu maybe like 3-4 tahun dulu lah kalau sekarang saya assume saya assume market dia mungkin sekitar RM40,000 dia punya harga kalau anda jumpa kereta ni anda nak pakai anda beli bukan sebab range bukan sebab teknologi tapi sebab uniqueness ini dia Mitsubishi i Nombor tiga, Nissan Leaf First Model. Okey, Nissan Leaf sebenarnya antara kereta elektrik global terawal yang diperkenalkan kepada dunia. Lama sebelum syarikat China membuat kereta EV. Betul, Leaf dah jual lama. Okey, pada tahun yang sama IMF dilancarkan dekat Malaysia, hujung tahun tu ada Klims Claims 2013 tu tiba-tiba edaran eh, tancung dia tunjuk dan dia launch. Nissan Leaf First Gen. Yang ini masih dia jual RM170,000 dia pakai motor 120 horsepower tapi range dia tak tinggi 195 km saja. Kalau nak banding dengan EV pada hari ini memang dia nampak kuno lah tapi pada waktu itu dia satu-satunya EV yang kita boleh beli pada range itu. Masa dulu charger ada dua je. Dekat Lot 10 eh sorry dekat Bukit Bintan dengan dekat KCC. Ha itu public charger. Orang memang Uh, charge dekat rumah lah, cuma kena ingat kalau anda berminat nak beli Nissan Leaf sama ada model generasi pertama atau generasi kedua, dia menggunakan slot charger yang berbeza daripada universal dekat Malaysia, type 2 kita pakai mana-mana brand, tapi Nissan somehow dia guna type 1 dan juga DC uh, charge demo, yang ini kena ambil kira lah, so berapa harga dia ni? tahun lepas, saya jumpa ada satu Nissan Leaf first model, dia nak jual RM40,000 saja. memang sangat murah tapi dia indicate dekat situ ada masalah bateri mungkin masalah BMS inverter whatever OBC ke kita tak tahu dan mungkin dia tak sanggup nak repair or whatever pun kita tak tahu tapi itu market dengan kereta ada masalah lah beberapa tahun lepas sekarang saya rasa kalau kita boleh beli mungkin pada lingkungan harga 40 ke 50 ribu still kalau nak belajar main EV nak belajar pakai EV boleh beli model Yang keempat, Renault Zoe First model Sama macam Leaf Dia juga dah ada second model Berapa harga second hand dia? Hmm, cuba teka 40 ke 60 ribu ringgit Okey. Zoe ni dia keluar first model dia pada 2016 Tiga tahun selepas Nissan Leaf dilancarkan di Malaysia Secara teknikalnya Zoe ni lebih maju berbanding Leaf Sebab bateri management system dia lebih canggih OBC dia lebih canggih dan waktu dia jual pun dia jual lebih murah daripada Nissan Leaf RM146,000 motor dia kecil je 87 horsepower dia boleh jalan tinggi sikit daripada Leaf 210 km tapi untuk hari ni kebanyakannya dia boleh jalan dalam 100 100 lebih untuk second model dia Okay, 2023 dia keluar second model dia jual RM165 dan juga range yang lebih tinggi untuk model first ni kepada siapa yang berminat boleh beli dan juga dia dijual di bawah Komos. Dalam Komos ni, dia orang ni organisasi yang Rino Zoe dekat Malaysia lah. Boleh tengok beberapa model yang memang ada diiklankan untuk dijual. Cuma dengan Komos harga dia agak tinggi sikit sebab dia orang maintain lebih bagus. Boleh cuba check. Nombor 5, semakin murah, semakin moden, semakin maju. BYD Dolphin. Kereta ni launch baru 1 2 tahun tapi second hand dia dah jatuh harga RM50,000 Betul, dengan RM50,000 sudah boleh beli EV yang maju Maksudnya EV dengan range yang tinggi, bateri yang moden, BMS yang lebih canggih Pada waktu dia dilancarkan baru dulu harga dia RM100,000 rm something lah Untuk model standard dan model atas dia RM124,000 Namun, kalau anda ingin membeli model ini Kena ambil kira juga sebab BYD baru launch Ato 2 pada harga RM100,000 dia launch tapi ada banyak diskaun yang dealer bagi assessment bagi apa semua brand new atau tu boleh dapat serendah RM80,000 macam tu ha, dan consider juga atau tu brand new Yang keenam Porsche ya anda boleh beli Porsche Taycan pada harga lebih kurang 200 lebih sikit mungkin sekitar 24 25 dia boleh beli sama ada recon, sama ada terpakai, sama ada terpakai lokal atau terpakai recon. Yang saya cerita ni terpakai recon yang memang paling murah sebab recon masuk dulu pun memang murah. Cuma macam Nissan Leaf tadi, taikan-taikan yang murah ni kebanyakannya datangnya daripada Japan iaitu menggunakan charger Type 1. Fahamkan dulu charger Type 1 Car demo, fahamkan dulu benda ni supaya anda tidak susah di kemudian hari bila nak cakap luar, pistol lain apa semua. Jangan marahkan atau salahkan orang lain. Fahamkan dulu sistem-sistem yang ada pada EV ni. Okey, Kalau anda nak beli sebuah Porsche unregistered, maksudnya brand new import lah. Dia second hand. Tapi kalau kat Malaysia ni recon dia kira brand new lah. Brand new unregistered yang paling murah memang boleh dapat Taycan ni. Kalau ikut pengalaman saya memandu kereta EV sebanyak 1,643 buah setakat ini saya akan letakkan Taycan ni nombor satu sebab dia feel tu feel sangat dekat dengan kereta ICE kereta EV ni somehow dia ada satu feel yang tak sedap bagi orang yang suka bawa kereta mechanical macam saya ok dia punya chassis dynamic dia punya steering feel dia punya acceleration ha, kalau anda ada budget nak kereta besar mewah RM250,000 macam tu boleh letakkan Porsche Taycan dalam senarai anda Sekian, okay, terima kasih. Kita kembali ke sini pentas. Yang ketujuh, Hyundai Ioniq. Sewaktu saya membuat senarai video ini, malam tadi saya berjumpa satu iklan orang nak jual Hyundai Ioniq 5 pada harga 107 macam tu lah. 100000 ribu untuk Ioniq. Okay, Ioniq ni dia level lain lah. Ioniq, EV6, ini adalah uh, EV EV dalam kelas arkitektur 800 volt mana dengan sistem yang lebih canggih lebih mahal lebih moden baru dulu 200 lebih lah kalau boleh beli pada harga 100 lebih sikit dengan kemampuan mengecas 240 kW DC yang tak ada dekat kebanyakan uh, EV daripada China memang anda boleh consider considering kalau anda suka charge dekat luar yang tempat yang laju-laju sebab dia pakai 800 punya sebab dia pakai 800 volt architecture dan walaupun dalam gambar dalam gambar dalam gambar anda tengok dia nampak kecil nampak macam saiz Myvi tak dia bukan saiz Myvi dia memang lah besarnya lebar, panjang apa semua dia memang SUV yang sepatutnya tinggi tapi direndahkan menipu menjadi hatchback dan ia adalah sebuah kereta yang drivingnya memang sedap di kalangan kereta kreatif bukan paling sedap tapi antara yang tersedap di kalangan kereta-kereta elektrik Di senara kita yang ke-8, apa dia tuan-tuan? Nita V. Harga second hand sekarang yang saya tengok dalam pasaran, dekat FB Marketplace, dekat Mudah, dekat Carousel dekat iklan-iklan persendirian, tengok orang jual sekitar RM40 ke RM50,000. Sebenarnya tak mahal dan juga taklah murah sangat sebab waktu dia nak clear-clearkan model ni, dia nak clear stock, dealer mungkin dia lelong dalam 60 70 so dia tak turun banyak sangat lah Kalau anda tengok Netavi ni betul-betul kereta made in China dengan basic EV. EV sepatutnya dibina macam ni. Tak perlu kan benda-benda yang fancy, soft touch sana sini menjadikan kereta tu mahal. Kereta EV sepatutnya dibuat basic macam Netavi ni. Dan anda beli 40 50 tu kereta baru, kereta tahun 2023, 2024. Dia tak fancy. Ha nak pakai lenjan pakai daily boleh lah anda kena consider satu benda kereta tu boleh pakai, cuma dia ada satu benda di mata saya dia adalah sebuah kereta yang puro senarai kita yang ke-9 kereta apa dia? MINI EV atau juga dikenali sebagai MINI Cooper SE secara teknikal, ia adalah kereta MINI Cooper Standard yang telah diubah menjadi EV bateri dia pun tak besar, 30kW saja macam tu. Untuk model 2022, anda sudah boleh memiliki kereta ikonik daripada Jerman ke British ke whatever pada harga RM90,000 saja. Sedangkan sewaktu baru ia dijual pada harga RM200,000. Tapi range dia pendek. Range dia cuma 200km. Kawan saya pakai tak sampai pun dia kata mungkin 103, 14 ya eh, daily punya uh, drive lah. Kalau kalau anda bandingkan harga, RM90,000 banyak. Banyak pilihan boleh dapat. Ha, dalam pasaran kereta baru, kereta second tu tapi anda tak dapat brand BMW anda tak dapat sebuah kereta yang ikonik ha, kereta tu dia tak tulis pun range 150 dekat dinding kereta tu dia tak tulis pun orang tak tahu pun tapi kita bawa Bini. kalau nak gaya nak jadikan second car nak study sebenarnya boleh beli sebab kereta-kereta range pendek ni dia ada kelebihan bukan tak ada kelebihan bila range dia rendah bermaksud bateri dia kecil bateri dia 20 ke 30 bila bateri dia kecil dia ringan. Bila dia ringan, ending dia sedap. Ha, itu yang anda kena tahu. Nombor 10, Mazda. Ai, eh? Mazda ada kereta elektrik. Ada tuan-tuan, Mazda MX30. Saya pernah bawa kereta ni. Waktu dia launch, saya ambil unit test drive. Tapi tak bawa jauh lah sebab saya pun ada range anxiety. Sebab range dia kecil sangat. Ha, 199 km sebab bateri dia pun kecil. 35 kilowatt, tetapi kereta ni ya ampun memang sedap bawa dah lah bila kita masuk tu kita rasa mewah dia tak rasa langsung macam masuk kereta EV dia rasa macam kita masuk SUV SUV Mazda dengan soft touch ni dengan premium dengan, dengan seat nya plush kan dan juga unik pintu dia boleh buka macam RX8 kereta ni memang Mazda reka begitu saya rasa jurutera yang buat kereta ni Dia bergaduh dengan bahagian marketing Dia tak nak buat kereta ni Kau nak suruh aku buat EV boleh Tapi jangan lebih 1500 kilo Aku tak nak Tak kisahlah Dia punya range 50 pun tak apa Janji driving ni mesti sedap ah, ha, Itu masalah dengan Mazda Dia nak kereta tu betul-betul sedap di drive Jadi hasilnya adalah range yang rendah Kalau anda jumpa kereta ni Berapa harga dia? Sepanjang saya monitor Saya tak pernah jumpa lagi Tapi kalau siapa pernah jumpa boleh komen dekat bawah. Saya tak pernah jumpa lagi unit terpakai untuk dijual. Waktu dia jual baru dulu harga dia 199 ish macam tu. Lepas diskaun mungkin boleh dapat 190 je sebab diskaun memang tak banyak untuk kereta-kereta Mazda. Sekarang kalau nak beli saya rasa kalau dia dalam lingkungan 100 ish macam tu, saya rasa dia berbaloi dia beli. Anda beli bukan sebab range. Anda beli sebab nak rasa premiumness dan juga teknologi yang diketengahkan oleh Mazda. Okey, itulah tadi senarai 10 buah kereta EV terpakai yang anda boleh beli dalam pasaran sekarang. Maksudnya daripada senarai murah, sederhana, mahal, range rendah, range tinggi, slow, laju, ada banyak pilihan. Kalau anda ada idea lain atau yang saya mungkin terlepas pandang atau saya memang tak suka, anda boleh komen dekat bawah video ini. Tapi kami ada juga bonus list. Maksudnya senarai ini anda boleh consider dia bukan termasuk dalam 10 senarai tadi. Okey. Yang pertama, Audi e-tron GT. Kereta ni somehow bila saya tengok dia punya proportion, kereta ni lebih cantik daripada kembar dia Taycan. Cuma dia sebab Audi dan bila sebab satu Porsche satu Audi, Audi lebih murah. Audi e-tron GT ni anda boleh dapat serendah 200,000 saja. Bayangkan kereta yang dulu baru dekat Malaysia masih ada jual tu 600 700 kita boleh dapat diskaun tu 70% ya ampun siapa nak bagi ha, itu Audi e-tron kemudian kita ada Volvo XC40 EV ha, kereta ni di launch mungkin 2 tahun 3 tahun lepas saya jumpa iklan banyak ok kereta ni dah banyak ha, dijual terpakai serendah RM120,000 untuk model tahun 2020 kena ingat XC40 ni dia datang dengan dua motor motor depan motor belakang 402 horsepower 660 newton meter safety tip top full adas semua benda handling dia tak lompat-lompat macam EV EV yang lain kereta ni almost sempurna pada harga itu berapa persen diskaun tu 60% sebab baru kalau tak saya sedar 270 XC40 kemudian BMW iX kalau anda nak yang lain betul yang mewah yang nampak gah BMW iX tahun 2022 sebab pada ketika itu orang yang beli kereta ni cuba tengah harga RM400,000 lebih sekarang anda boleh beli dalam mungkin RM180 untuk model-model awal ini adalah BMW dengan dedicated platform platform yang dibuat untuk EV 100% namun anda kena ingat satu dia punya suspension macam celaka Memang tak sedap langsung. Bayangkan SUV yang berat macam ni dia pakai pula bukan adaptive air suspension, pakai suspension biasa, pasang pula dengan rim 21 inci, tayar 35 inci. Memang handling macam kilep. Tak sedap langsung. Macam kancil potong spring. Sumpah saya cakap. Okey, itulah tadi keseluruhan tentang Kereta-kereta EV saya kira yang boleh anda beli Dalam pasaran dekat Malaysia pada hari ini Okey, Soalannya Bang Sekarang sudah sampai ke masanya Untuk kita bersama-sama Memakai EV beramai-ramai Soalan ni terpakai untuk semua orang Tapi jawapannya tidak sama tuan-tuan Bergantung kepada keperluan dan apa yang kita ada Dah sampai ke masa kebelum Anda duduk di mana? Rumah anda ada charger ke tak? Anda bawa ke jalan mandang ke tidak? Anda bawa Yang dia ke tak? Ha, dia tengok Keadaan Kalau orang tu dia duduk rumah bawah dia menggunakan kereta tu dekat-dekat tak memerlukan jalan jauh dia ada kereta ICE ini memang jadi salah satu pilihan yang boleh anda consider dengan yang, yang tadi lah, yang 10 berapa belas lah campur, campur bonus ni tapi kalau anda betul-betul nak belajar nak belajar pakai EV nak fahamkan dulu nak sesuaikan dulu nak biasakan dulu beli EV yang paling basic kami cadangkan beli e-mas file dengan range 200 ke 300 km anda boleh belajar sendiri sesuaikan diri sendiri bila nak charge bila nak agak bila nak baca range tu oh bila 300 weh 300 Kuantan lepas popok semeluh dah tersadai bukan macam tu kena biasakan dulu ah ha, nanti anda akan faham untuk model-model seterusnya. Jadi, itulah video kita pada kali ini. Sekian. Kepada anda belum yang subscribe, tolonglah subscribe kerana kami sedang menuju subscriber yang ke 10 juta. Tolong. Terima kasih.